Kejap ya. Jadi insya-Allah pada kitab Fathul Mu'in, insya-Allah kita akan sambung ini pada muka surat. Apa yang antum lihat muka surat 172 ya. Yang mana kita telah sampai di sini pada minggu yang lepas. Maka penulis ini mengatakan, ini yang akhir sekali kita membicarakan. Pada minggu yang lepas kita membicarakan ini tentang mengangkat ini suara selepas solat, dan beliau menukilkan apa yang disebutkan dalam kitab Al-Imam Syafi'i, yang dia mengatakan, saya memilih untuk imam dan makmum berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan senyap, kecuali yang imam yang sedang mengajarkan zikir itu kepada makmum, maka dia mengeraskan suaranya, dan selepas mereka mempelajari daripadanya, maka dia kembali yang kepada tidak mengeraskan suaranya. Ini kita membicarakan ini pada minggu yang lepas. Begitu juga dalam doa selepas solat. Selepas itu beliau mengatakan faedah guru kita berpendapat, adapun menyangkat kerasnya suara zikir dan doa dalam masjid yang sampai dapat mengganggu ketenangan orang salat adalah seyogianya dihukumi sebagai haram. Ini adalah keadaan yang mana apabila jemaah dalam masjid misalan menguatkan suara sehingga kan dia menyebabkan gangguan yang ini pada jemaah-jemaah yang lain, maka beliau berpendapat bahawasanya perbuatan ini adalah perbuatan diharamkan disebabkan ia mengganggu orang lain dalam ketentaman mereka di dalam melakukan salat. Selepas itu beliau mengatakan sunnah memulai berdoa dengan hamdalah dan salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekarang penulis dia membicarakan berkenaan dengan selepas salat. Selepas salat, maka disunatkan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala selepas kita mendatangkan zikir Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Maka kita disunatkan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita mulakan doa dengan hamdalah. Yang dimasukkan dengan hamdalah adalah alhamdulillah ataupun innal hamdalillah. Ini yang dimasukkan dengan hamdalah. Maksudnya kita mulakan dengan pujian dan selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah daripada adab ini kita berdoa, sama ada kita berada berkenaan dalam selepas salat, ataupun dalam doa-doa bukan dalam kita melakukan salat. Hatta bila kita sedang berada di luar, misalnya kita nak berdoa kepada Allah, maka sama juga kita mulakan dengan hamdalah dan selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menutup juga itu dengan disambung dengan amin. Maka begitu juga bila kita menutup doa, maka kita menutup doa dengan hamdalah. Ini yang dimaksudkan di sini, menutup juga dengan itu. Dengan itu kembali kepada hamdalah dengan selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yakni kita menutup dengan selawat Nabi, selepas itu kita baca hamdalah, dan selepas itu kita mengucapkan amin. Kita mengucapkan amin. Mengucapkan amin bagi makmum yang mendengar doanya imamnya, sekalipun ia juga hafal doa itu. Kalau sekiranya imam baca doa dengan kuat dan makmum mendengarnya, maka disunatkan bagi makmum untuk mengaminkan apa yang dibaca oleh imam, walaupun makmum itu dia ada menghafal doa tersebut, maka tidak ada masalah kalau sekiranya dia mengaminkan apa yang dibaca oleh imamnya. Ini kalau sekiranya imamnya membaca dengan kuat. Kalau sekiranya imamnya membaca dengan perlahan, maka dia berdoa dengan apa yang dia menghafal, dan dia boleh juga mengaminkan doa daripada imamnya apabila imam membaca dengan kuat. Sunnah mengangkat kedua tangan yang suci keduanya waktu berdoa sampai jajarnya dengan pundak. Yang dimaksudnya di sini adalah disunatkan kita mengangkat tangan. Dia mengatakan wa raf'u yadaihi at-tahirataini. Yakni dia mengangkat kedua tangannya apabila dia melakukan doa hadwa mankibaihi.
Yani hadwa mankibaihi maksudnya dalam apa? Dia punya ini mankib ini adalah kita punya apa kita mengatakan bahu ya. Jadi maksudnya dia balik ini kepada jarak yang ni bahu kita. Apabila yang ni kita berdoa disunatkan kita mengangkat tangan berdasarkan dengan yang ni perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa masul wajhi bihima ba'dahu, dan disunatkan juga yang ni kita sapu yang ni muka selepas yang ni kita berdoa. Sunat menghadap kiblat dikala berzikir dan berdoa. Yang ni kalau sekiranya seseorang itu bagi solat munfarid dan bagi makmum. Kalau kita melakukan solat sendirian ataupun kita makmum, maka disunatkan kita menghadap kiblat apabila kita berzikir dan kita berdoa. Tetapi bila seorang imam dan tidak berdiri, apabila ia seorang imam, seorang imam dan dia meninggalkan tidak berdiri pindah daripada tempat solat. Yakni maksudnya di sini imam apabila dia habis daripada solat, maka apabila imam ini apabila dia habis daripada solat, maka penulis dia membicarakan di sini fal afdal ja'lu yaminihi ilal ma'mumin. Yakni apabila dia habis melakukan salat, maka apa yang disunatkan baginya adalah dia menjadikan bahagian kanannya menghadap ini kepada makmum. Maka di sini ada perbezaan di antara munfarid, makmum dan imam. Pertama sekali penulis yang dia mengatakan, kita lihat ini di sini ya. Dia mengatakan pertama sekali disunatkan yakni bagi munfarid dan makmum untuk menghadap kiblat apabila mereka berdoa dan berzikir. Tetapi apabila yakni imam yang mana dia kalau sekiranya dia tidak meninggalkan tempatnya. Yang pertama sekali penulis mengatakan wa ammal imam idza tarakal qiyama min musallahu. Yakni maksudnya dia tidak bangun daripada tempat yang dia sedang berada di dalamnya. Yakni maksudnya dia apabila habis ini melakukan salat, dia masih berada di tempat yang musallahnya. Wa huwa afdal lahu, ini lebih afdal daripada dia meninggalkan tempat tersebut. Sebab selepas ini kita melakukan salat, maka disunatkan kita berada di tempat musallah kita. Tidak disunatkan yakni kita meninggalkan terus di tempat yang tersebut. Maka disunatkan dia berada di tempat yang sama, yang mana dia melakukan salat, dan lebih afdal baginya menjadikan bahagian kanannya kepada makmum dan bahagian kirinya menghadap kepada kiblat. Jadi saya harap kita boleh faham insya-Allah ya. Ini yang paling afdal bagi imam. Yani apabila kita melakukan salat sebagai imam, kita apabila habis daripada salam, maka kita pun menjadikan bahagian kanan kita menghadap kepada makmum dan bahagian kiri kita menghadap ini kepada kiblat. Saya rasa tidak ada masalah ya. Maka dia mengatakan qala syekhuna, guru kami menambahkan, sekalipun waktu berdoa. Ada orang yang misalan waktu zikir dia mungkin dia bahagian kanan yang menghadap kepada makmum, tetapi apabila dia berdoa dia menghadap kepada kiblat. Maka gurunya Al-Imam Ibn Hajar mengatakan walaupun dalam keadaan dia berdoa, tidak disunatkan dia menghadap kepada kiblat. Lebih afdal baginya adalah dia menjadikan bahagian kanan yang menghadap kepada makmum. Maka sekali lagi saya ringkaskan. Bagi munfarid dan makmum, mereka menghadap kepada kiblat dalam zikir dan berdoa. Bagi imam, maka dia menghadapkan bahagian kanannya kepada makmum dan bahagian kirinya kepada kiblat. Terus sampai dia habis dalam melakukan doa. Kepindahannya pun tidak menghapuskan kesunahan zikir sesudah solat. Di sini penulis mengatakan kalau sekiranya dia bangun daripada tempat solatnya, misalnya dia Assalamualaikum warahmatullahi, selepas itu dia bangun daripada tempat solat ni. Misalnya satu orang dia dah kelang kabut, dia melakukan solat. Selepas dia melakukan solat, dia ada urusan yang penting, misalnya dia nak kena pergi.
Maka kalau sekiranya dia melakukan sedemikian, maksudnya dia meninggalkan tempat yang solatnya, maka disunatkan dia mendatangkan zikir dan doa walaupun selepas itu. Yani maksudnya adalah kalau sekiranya dia meninggalkan tempat solatnya, tetap disunatkan dia mendatangkan zikir dan doa. Ini yang penulis ini mengatakan di sini. Dia mengatakan la yunafi nadba zikri lahu aqibaha. Yani walaupun dia meninggalkan tempat yang dia melakukan salat, tetapi ini tidak menafikan kesunahan zikir selepasnya. Yani selepas ini melakukan salat. Li'annahu ya'ti bihi fi mahallihi alladhi yansarifu ilaih. Maka dia mendatangkan zikir dan doa tersebut pada tempat yang dia sedang berpergian kepadanya. Yani kalau dia sedang berjalan, yani misalan, maka dia berzikir dalam keadaan yakni dia berjalan ataupun dalam keadaan yakni dia dalam kenderaan yakni dan sebagainya. Ini yang dimaksudkan di sini. Kita lihat dia mengatakan, terjemahan mengatakan kerana ia bisa melakukannya di tempat berpindahnya itu. Jadi kita nak kena seperti biasa ya, nak kena tulis sikit di sini. Tempat berpindahnya itu maksudnya tempat setelah dia berpindah daripada tempat solatnya. Tempat berpindahnya itu maksudnya apabila dia meninggalkan tempat solatnya, dia dalam keadaan berpergian kepada tempat yang lain, maka disunatkan dia mendatangkan zikir dan doa dalam keadaan dia berpindah kepada tempat itu. Jadi itu yang dimaksudkan. Jadi kita boleh tulis in our own words ya, apa yang dimaksudkan dimaksudkan di sini. Kesunahan zikir itu tidak akhir sebab melakukan solat rawatib. Yani misalan satu orang, misalan dia lepas salam terus dia nak melakukan ba'diyah zuhur misalan. Dia takut kalau dia tak melakukan ba'diyah zuhur, waktu solat asar nak masuk. Misalan dia solat zuhur lambat. Dia solat zuhur misalan 10 minit sebelum azan asar, dia melakukan solat zuhur. Lepas itu lagi 5 minit nak habis waktu zuhur, dia pun baru habis solat zuhur. Dan dia mengatakan, kalau aku mendatangkan zikir dan doa, nampaknya aku tidak dapat melakukan ba'diyatu zuhur dalam waktu. Maka tidak ada masalah. Dia meninggalkan semua doa dan zikir dan dia bangun untuk melakukan sunat rawatib. Sebab sunat rawatib ini adalah sunat yang ditekankan. Ada pendapat mengatakan wajib. Maka dia meninggalkannya. Dan dia mendatangkan sunat rawatib. Namun dengan telah dipenuhi zikir, bukan yang yang lain. Dia mengatakan di sini, kita lihat ya, wala yafutu bi fi'li ratibah. Ini seperti mana saya mengatakan tadi. Ratibah maksudnya sunat rawatib. Yani maksudnya setelah dia habis daripada melakukan sunat rawatib, dia mendatangkan zikir dan doa. Tidak ada masalah. Akan tetapi penulis mengatakan wa innamal fa'itu bihi kamaluhu. Tetapi yang lebih afdal adalah dia melakukan zikir dan doa sebelum dia melakukan rawatib. Maksudnya di sini adalah dibolehkan baginya melakukan rawatib dahulu, dan kalau sekiranya dia melakukan rawatib dahulu, tetap disunatkan baginya untuk mendatangkan zikir dan doa yang biasa dilakukan selepas salat fardu. Tetapi disebabkan dia melakukan sunat rawatib dahulu, ini tidak membawa makna yang dia sudah tidak boleh melakukan zikir dan doa tersebut. Penulis mengatakan dibolehkan dia melakukan sedemikian. Akan tetapi yang lebih afdal adalah dia mendatangkannya selepas dia melakukan solat fardu, baru dia melakukan solat rawatib. Di sini dia membicarakan tentang mana lebih afdal. Mana lebih afdal. Maka di sini terjemahannya ada kesilapannya. Jadi bagi mereka yang ada kitab, kita boleh betulkan ini. Penulis ini mengatakan ini yang kita tulis ya, antum tulis. Sebab saya buka ini dalam kalau saya boleh tulis dengan pen ya. Sekejap ya.